dalam usaha meneruskan pembangunan sektor peternakan kelulut. Karnival Bio Kelantan bertemakan bioteknologi pemangkin kesejahteraan ummah mengetengahkan satu konvensyen kelulut yang telah diadakan di RTC Kelantan pada 10 hingga 14 April yang lalu. Ahmad Yaakob semasa merasmikan Karnival Bio Kelantan itu berkata pertumbuhan industri kelulut sangat berpotensi untuk dimajukan di samping melahirkan ramai usahawan kelulut di Kelantan khususnya. Industri kelulut dan juga lebah yang berpotensi untuk kita menaikkan kualiti dan penggunaan, terutama pada dua minggu lepas ataupun seminggu lepas, saya telah pun merasmikan makmal inovasi kelulut Darun Naik. Dan saya sendiri telah masuk dalam makmal ini melihat suatu keupayaan dan kebolehan yang ada pada anak dari Kelantan untuk menambah baik lagi serta mengadakan packaging kepada hasil daripada madu lebah atau madu kelulut ini yang boleh di, yang baiknya boleh dibawa di mana-mana. Dengan adanya kalibur seperti ini, kita dapat meningkatkan lagi hasil daripada industri pertanian dan akan mendapat memberi membantu rakyat kita. Tuan Muhammad Sharifuddin Tuan Ismail dalam ucapannya berkata, skim bio usahawan Al-Falah diperkenalkan oleh kerajaan bagi membangunkan lagi sektor bioteknologi ke fasa yang lebih berdaya maju dan memberi galakan kepada para usahawan untuk membangunkan produk kesihatan dan kosmetik yang dijamin halal dan selamat mengikut piawaian di bawah Biro Pengawalan Farmasiutikal Kebangsaan Kementerian Kesihatan Malaysia. Para usahawan yang berminat membangunkan produk kesihatan dan kosmetik yang dijamin halal, selamat dan melepasi ujian makmal, boleh mendaftar sebagai bio usahawan Al-Falah melalui anak syarikat Bio Tajmil Kosmetik tadi. Setiap pendaftaran akan dibantu oleh kerajaan negeri melalui pembayaran kos pembelian token digital dan pendaftaran nombor notifikasi produk di bawah Biro Pengawalan Farmasiutikal Kebangsaan BPFK Kementerian Kesihatan Malaysia. Sebanyak 20 booth agensi serta 30 booth usahawan bio menyertai Karnival Bio Kelantan dengan pelbagai pameran agensi dan jualan produk usahawan bio turut dijalankan. Karnival yang berlangsung selama 5 hari itu turut menyediakan pelbagai acara dan aktiviti menarik seperti wayang kulit, dikir barat, bengkel dan persembahan kesenian.